Hi, today we're in Kampung Merton. We are going to run our project in collaboration with Melaka Infract. Sadly, we did not get any permission to receive any footage at the first house, so we are going to move to our second house. Assalamualaikum. Cik sihat? Cik duduk rumah dah lama dah? Makcik bukan orang sini. Oh ya ke? Sekam Pulai. Simpul pula yang ni. Sekam Sekam Pulai. Pulai. Oh, ni rumah siapa? Ni rumah mak mentua. Oh, mak mentua. Dah lama dah? Dah 38 tahun. 38 tahun. 38 tahun acik ke mak mentua? Saya lah duduk Oh, sini. mak mentua duduk jadi? Mak mentua dah tak ada lagi. Dia duduk rumah ni, dia first owner lah? Oh, Dah lama lah tu. Nama mak mentua acik apa? Beda Tambiali. Beda ya. Dia datang Biali. Nama acik? Nafi binti Abdullah. Dulu memang ada orang kata air naik kan. Oh, Yang air pasang kat tu. sini? Kat sini lah. Oh. Kalau misalnya air pasang dekat sungai tu, sekarang sungai dah ini Dah kan. elok, Air kita makcik masa kahwin dengan pakcik kat arwah tu, memang makcik masak kat bawah, memang air banjir. dalam dapur tu. Masa dulu-dulu lah, sekarang dah tak ada lagi. Tak ada. Ada satu kali yang banjir besar tu kan. Memang acap-acap je dekat atas sungkap ni. Ni kat belakang tu memang ke atas. Memang penuh lah. Macam ada darah Jawa? Tak ada. Tak ada. Mak mentua macam tak ada. Dia Tambi tu India lah. Oh. Dia Jawa dengan Jepun. Peranakan. Oh. Jawa. Dia suami saya punya nenek Jepun. Oh. Memang Jepun jati tau. Lepas tu, so suami makcik. Jadi kat sini kalau misalnya nak masuk-masuk, tanya rumah Dola Jepun memang orang kenal. Oh, rumah ni lah. Rumah ni lah. Oh. So suami makcik Darah Jepun. Darah Jepun lah. Jepun, tapi dia India. Bukan. Mak dia tu Mak punya dia. bapa. Oh. Oh, memang ada darah. Kan Tambiali kan. So makcik kira Melayu. Makcik Melayu je lah. Melayu je lah. Dia suami tu ada darah Jepun. Anak makcik lah kan ada darah Jepunnya. Yelah. Yelah, dia suka perempuan kan. Akau. Oh. Dia tak mau macam Tak nak ini. keluarga sini macam apa? Indikan dengan sana lah, dia tak kasih. Dia tak nak. Ada Dia keluarga nak dia sini kat Singapura tau. Oh, ya. Marin dia tak kasih. Dah terputus lah Dah macam tu. putus. Tapi bapak dia memang sebiji Jepun. Memang Jepun. Ada ke gambar dulu-dulu ke? Ni apa kakak dia yang Laili tu kan. Macam Jepun. Oh ya, muka Jepun. Oh. Ni asyik dia separuh Cina. Ada muka Cina. Nak ambil Masa gambar? dia kahwin dia pakai apa baju Jepun tu. Ada gambar makcik? Makcik Tak ada, kat Makcik rumah apa? dia sana ada, dia duduk Taman Merdeka. Makcik kahwin tak pakai baju Tak Jepun? ada. Melayu lah. Melayu. Kita Melayu. Dah pakai Jepun lah lain rupa. Finish our second house, so let's move to another house. To our third house. Kita macam ni, pakcik datang sini dah umur dia dekat dalam 20 tahun. Pakcik sebelum tu duduk Perak. Pakcik orang sana. Ada ni tak jumpa dengan gangster-gangster Melayu dulu ke? Macam ni, masa pakcik datang ni masih lagi ni lah, tapi tak ada kurang. Dia orang jaga lagi lah. Memang ada orang gangster lah, contoh gangster ni macam mana. Ada panggung wayang kan, dulu ada panggung wayang belah sana. Belah seberang sungai tu ada panggung wayang, ada 2-3 panggung wayang. Sebelah teknologi ni dulu. Sebelah sini, tapak teknologi ni rumah-rumah Cina. Sebelum nak masuk tu, ada panggung wayang, ada 3 panggung wayang, ada City Park. Nama dia City Park. Tempat main-main ni, judi-judi kan. Pakcik datang masa tu masih ada lagi. Pakcik datang pun dalam tahun 70-an lah pakcik datang. 76, 70 lah. Datang, pakcik ada cerita lah. Orang lapor ni adalah 2-3 orang yang kita lagi, kita pula siapa. Dekat-dekat panggung wayang dia pun. Dia yang jadi. Orang lain tak boleh. Oh ya ke? Pakcik tak sempat lah nak pergi. Tak ada. Itu kan tukar. Dia pukul kan. Dia macam mana pun dia dulu dapat. Dia beli banyak-banyak orang dia dapat kan. Dia jual bagi orang. Kalau di kampung Monten ni Melayu. Dia orang tak kacau rumah-rumah. Dia tak ada kacau benda tu. Tak ada. Gaduh-gaduh tu ada
masa dulu kat bangunan yang tinggi ni dulu ada bus stand kan. Dulu bus stand kat situ. Asal kalau dia orang bergaduh apa semua kat situ, dia orang lagi masuk sini. Orang luar lah. Dia lagi masuk sini. Adik, dia orang ingat orang Kampung. Tapi masa tu dah era dah bagus sikit lah. Yang gangster-gangster dulu tak ada lagi. Semua dah meninggal banyak. Awak dah pergi masa di belakang. Itu dia birat pakcik lah. Suami dia pakcik punya rumah punya abang. Tapi dah meninggal. Sekarang tinggal dia dengan anak dia je lah. Dengan anak dia. Pakcik je. Pas datang dia, ada orang duduk tanah ni, ada rumah. Tuan rumah tu tanah ni bukan tanah dia lah. Rumah tu dia punya. Tuan tu dah meninggal, anak dia pun tak nak duduk sini. Ada tuan tanah pun tak boleh macam tuan tanah asal je. Orang lain dah ke tuan tanah punya datuk lah. Dia nak jual lah. Dia beli. Kan yang pegang tu seperti tadi apa kerja kalik tadi lah. Itu dia lah. Tanah ni. Yang tu lah pula. Pakcik ingat. Pakcik kata tak nak tempat lain kalau dia nak pegang motor, tanya tanah ni. Boleh. Mula dia tak nak jual. Dia tak nak jual, memang dia tak nak jual. Pujuk-pujuk. Okey, dia kata tak boleh jual. Apa yang dapat beli tu. Rumah pakcik, dia punya nenek Jepun. Nenek Jepun. Nama Hatijah. Dia asal dia ni. Memang dia Jepun betul lah. Dia punya anak tu mana rumah punya bapa kalau tengok memang Jepun lah. Dia orang panggil dia Abdullah Jepun dia lah. Nama dia Abdullah bin Mansur. Dia tadi kahwin dengan Mansur. Mansur tu pakcik tak tahu asal dari mana. Tapi yang Khadijah ni tahulah dia daripada Jepun, asal Jepun. Makcik adalah darah Jepun kan? Masuk anak-anak pakcik pun nak kata tengok ada Jepun, ada pulang juga. Itu ada macam Jepun tu lah. Memang betul Jepun. Dia kata kalau tak ada Jepun pun dia kata Jepun dia. Ada still call ni ke message ke dengan saudara kat Jepun? Tak ada. Pakcik tak tahu macam mana. Dulu kan kat Melaya tu kan banyak Jepun datang kan. Satu Malaysia memang ada. Ada tahu macam mana ni perempuan ni yang kata rumah punya nenek ni tak tahu macam mana dia. Takut dia orang sini. Dia punya saudara mara dia memang ada dekat Singapura waktu tu. Jepun lah, dia ada buka kedai semua. Jam tu dan Jepun ke kalah nak balik negeri, dia suruh bapa tua pergi Singapura ambil kedai tu. Bapa tua lambat pergi, tak tahu kat mana kedai tu. So lost contact. Dah tak ada lagi lah, pasal Jepun dah menyerang dah. Dia tinggal lah semua. Kedai ke apa ada kat Melayu pun dia tinggal. Pergi lah. Mana bapa tua tak ada lah apa-apa. Pergi dah tahu kat mana cari, tak tahu kedai kat mana. Mana hilang gitu je lah. Benda dia macam ni. Pada tahun 1922, penduduk Kampung daripada Kampung Jawa, Kampung Bunga Raya, Kampung Solok apa lagi lah, yang Pasar Lambung itu dipindahkan ke sini. Masalah dia lagi di situ nampak pasar, kerjaan nampak pasar, ada dia pindahkan lah tu. Ada yang pindah tempat lain, ada yang penduduk yang nak pindah ni tadi tempat tak ada, tak ada nak pindahkan ni. Ada masa tu pesuruh jaya tanah, pada masa tu nama dia J.F. Morton. J.F. Morton nama dia. Kampung baru Melayu. Dia ni tadi atas budi bicara dia tadi, dia cari tanah, jumpa tanah ni. Dia cari tuan tanah dulu macam mana, kita ada cerita je lah. Bincang-bincang, okey. Dengan harga berapa ribu lah mak perkataan lah. Dia jual balik satu lot ni 40 kaki lebih buka, panjang lebih pada 80 lebih dengan harga 400. Masa tu 400 lah. Dia bayar balik setiap bulan RM1. Masa
masa tu. Lambat lah. Tak ada masuk tadi. Bridge tu besar. Nilai yang tinggi kan. Bridge besar. Tuan cari. Ada dengan harga 400 ni mana 400 bulan yang baru habis bayar kan. Betul lah. Bulan RM1. Ada mana yang berminat nak duduk sini. Dia beli dah ni. Ada yang tak minat dia duduk tempat lain lah. Mana di sini ni ada 4 kampung, 5 kampung yang datang duduk sini. Kampung Jawa, kampung Solo, apa ke nama kampung Raya. Ada 4 nama ni. Kampung tu. Dia beli. Dia orang tak nak beli dulu, dia orang tak nak beli tanah sini. Asal aku becak. Air laut pasang. Air laut pasang dengan air sungai pada atas turun lagi air nak banyak. Memang becak tu dia tak ada jalan macam ni orang kata dah. Nak masuk tu kena agak kain. Pasal becak kan. Ada dia orang meniti atas macam berupa lipat. Lipat Cipung pengalaman cerita waktu tu dulu lah. Pak Cik Duk Singapura dekat hampir 40 tahun lah. Lebih. Masa tu kat sini dia nampak ada banjir kan? Masa era tahun 80-an masih banjir lagi. Masih ada air pasang lagi. Rumah ni sudah air masuk. Kat dapur dah memang masuk ni, dapur bawah. Dan ke paparan ni lah kena tu. Kalau air laut pasang, air daripada atas turun, banjir nama ni. Yang mana banjir gendam, paling cepat naik air. Mana dia orang buka kain, aku celak kain pagar-pagar untuk je. Kalau tak ada tu potong lah kain kan. Itu sebab dia orang gelarkan kampung celak kain. Besok tadi dia ingat orang sini suka celak kain. Dan dia tak ada. Memang kena. Memang kena buat benda tu. Kalau kita pakai tuar kan, kita kena sencing tuar metal kan. Itu lah. Itu je lah. Mana tu lah. Ataupun dia bicara JM Motor tadi, dia menggunakan duit dia dulu beli ke tanah ni. Lepas tu dia agih dengan orang kampung tu yang mana berminat, setiap bulan bayar RM1. Sampai bayar. Masa tu nama sidang kampung ni Sidang Osman. Rumah yang Villa Sentosa tu. Tuan rumah tu lah dulu. Dia jadi sidang kampung ni. Haji Osman nama dia. Dia berbincang-bincang. Bicara macam ni dapat orang kampung bercerita dengan sini lah. Mana dia masa tu dia dah pecah dengan payah, dengan ular lah, dengan macam-macam lah. Dengan turun dia memang hutan tu dulu sini. Dulu kat sini lama dekat ke? Kan dah banyak tambak kan? Ada orang kampung beli sikit-sikit tambak tanah. Beli mana-mana tambak. So we're gonna go to our last house. Let's go. Right at our last house. Let's go. Dulu sini kawasan kosong je lah. Rumah kamu kan orang pakai lipat robot lantai-lantai dekat. Itu pakai dulu. Oh iya ke? Oh, sebab tu lah makcik sebelah cakap banjir dulu. Banjir sampai sini. Oh sampai sini ha. Tinggi. Makcik tak ada buat punya tanah rumah lain semua lagi. Makcik buat tinggi dah kan? Sekali tu pun makcik Kena juga. lagi ke hospital tinggi tu. Tinggi makcik dari tu. Tinggi lah. Masih tinggi kalau banjir. Betul ni. Tinggi sungai pun dia tak ada catat tadi. Sekarang baru Dah dah. baru, bangunan baru tu banyak dah tak ada langsung banjir. Yalah. So rumah ni berapa tahun ni agak-agak? 58 tahun. 58. Ada makcik 2 tahun pindah sini kan. 2 tahun ni. Semua dia buat ni dah konkret apa semua tak ada lain. Rumah semua dah habis dah saya buat ni semua dah habis. Dari dulu macam ni ke? Dari dulu Tambah batu sikit. tak ada memang macam ni lah dia bapak saya. Oh memang buat macam ni. Bapak Oh saya. ni yang batu ni pun Semua lagi tak ada rumah lah. Aku tak pernah bikin rumah ni. Oh, ya Bapak saya ke? banyak. Jadi dia bikin, dia bikin semua dia buat konkret. Baik babi ni. Eloklah. Buat lain ni semua dah habis dah. Ni semua dah habis. Banyak habis ke ruangan. Oh yelah. Ni yang harus kuat lagi. Banjir pun dia tak ada apa-apa kan? Saya kat sini je lah. Oh, so makcik India. Mama. Melayu bapa. Oh, Mama mamak lah. Ya. Dulu kat sini kan ada tak macam askar masuk ke apa? Masuk untuk apa? Ada mahal ke gaduh-gaduh tak pasti. Pasti. Oh saya ada dengar cerita. Ha.
Istilah tu. Dulu banyak dia tak makan. Campur-campur orang Cina mari gaduh-gaduh. Oh, kat sini. Polis masuk, askar masuk. Oh, selalulah. Lalu depan. Diorang tak kacau rumah. Dia tutup pintu dia nak tengok kisah-kisah gaduh bawa barang Oh, ya ke? dia masih dalam 20 tahun tu dia 18 tahun dia takut. Oh, ya lah. Tengok askar tu tutup pintu. Dia tutup pintu. Sebab dia dia gaduh kau. Ya. Nampaklah diorang gaduh. Nampak gaduh depan tu. Masa siapa nak lah. Itu juga ni tegur. Oh, ya ke? Sekali mau keluar budak muda ni dulu nakal-nakal tau. Bawa barang mobil panjang. Makcik tak keluar lah. Budak muda takut. Ramai lah Adik-adik makcik pun dia pun ikut-ikut dia dalam 25, 26 tu dia pun barang panjang-panjang dia takut. Memang lalu-lalu sini lah. Sengaja ke memang diorang turun Kan tak ikut kan keselamatan. Oh, diorang ni Ini dalam Melayu dulu kan. Oh, yelah. Sejarah ni tu kalau dia nak marah dia. Takut. yang stop kan askar lah. Tolong. Askar selalunya lah. Polis ke. Makcik dia paper ke? Masa tak ada dah buang dah semua. Semua tak ada. Tengok dengan mata je. Oh, yelah. Dulu budak ni makan-makan. Diorang kacau ke orang-orang sini? Semua banyak ni. Dia tak boleh masuk. Oh, ya ke? Sekarang dah aman. Memang gangster tu. Memang tak kontrol lah. Dia kacau rumah ke? Dia tak kacau. Dia tak boleh masuk. Simpang tu dia tak boleh masuk. Oh, simpang tu je dia dah stop. Dalam tak boleh. Dulu dah banyak orang. Budak dah campur-campur. Dah okey dah. Budak sekolah ni lagi dah. Seru-seru dah tak dapat kontrol. Diorang dapat kontrol. Dulu ni kan. Dulu susah. Gangster-gangster ni dia orang kena bayar ke? Ada yang Dia tak minta. sini juga. Ada yang tak bengak-bengak. Oh. Ada ni ada. Dia tak kacau rumah kan? Dijaga kawasan kita. Dia jaga. Sampai sekarang pun Ada tak lagi. berani kacau Nak kacau kampung kita ni. India pun tak boleh masuk. Ini lebih pukul 9 tak boleh masuk. Masa macam mana bapa makcik masuk awal Tak ada dia dulu Jepun dan Jepun dah dia memang Islam kan. Oh. India Islam. Yang Islam tak apalah. Tak apa. Tapi dia macam barian-barian. Oh, Tak boleh. faham. Ada tengok. Ada macam kita nampak ni ada bahasa sekolah ni tinggi. Dia orang kasih lah. Ada kahwin dengan mak tu memang dia agak besar kan macam dia cuma ada di sikit ni kan. Ini yang budak-budak biasa tak boleh yang macam ada pekat ni. Dulu kampung ni siapa boleh kacau? Orang tak boleh kacau. Dia kacau orang yang duduk sini tak ada lah kan. Tak Orang boleh luar masuk. je lah. Orang Cina tak boleh masuk, India tak boleh masuk. Jaga Melayu jaga kawasan sini lah. Kalau kacau pun dekat depan-depan tu je Dia lah. tak kacau dia jarang. Dia ronda-ronda. Tak ada kes lah kan kat sini. Sebab dia orang konon jaga. Sekarang gangster tu tak ada dah. Sama 30. Kali kena kacau berapa kali. Bapa makcik India, mak Melayu. Mak tak ada, memang darah Melayu. Jawa ke tak ada. Kalau India pun India sini, dekat sini. Kenapa? Dari India. Oh. Masa datang sini kerja kat sini. Oh, yelah. Dapatlah kerja. Yang ikut kontrak sini kan. Ikut sekali. Dah lama lah. Mungkin dah 80-90 tahun dia masuk. Lama lah. Jauh lah kampung itu. Kat dalam Itu apa terbang jauh. Memang Jalan jauh lagi lah. macam kampung juga tu dia tak ada ni mobil itu lah teruk. Memang mundur dan gitu. Teruk. Ni kita kampung pun maju kan. Takut saya tengok India ni teruk. Yelah. Orang dia pun ramai. Dia pun tak boleh cuma masuk dari 2-3 tingkat dia tak pandai. Kita macam ni macam ni pandai tak ada. Macam tahu cakap India ke? Tak tahu adik-adik kan dia dapat tugas putih dia cakap kan.
adik-beradik pergi India. Ya, lama. Makcik je lah kat sini lagi. Adik-beradik pergi kat India. Tak ada, saya cari saudara dulu kan. Adik dah kerja, dah belajar. Dah belajar video, dah kena makan agak ada gitu. Makcik ada lah time zaman Jepun. Tak ada tu mak tahu Jepun mak tu. Mak makcik kahwin dengan Jepun. Orang Jepun. Time Jepun perang tu. Oh, dia kahwin. okey. Dia ada cerita apa-apa ke? Tak nampak. Bukan kalau kata Jepun dah datang je mak kata dia semua ni kat hutan semua. Tak ada Jepun kacau mak tu. Oh, ya ke? Semua ni Jepun. Jepun kacau nak lari. Dina dia suka Dina nak takut dengan mati dia buat dia tak. Dia duduk dekat yelah, gaduh kan. Sebelah Cina. Nenek saya kata Dina tengok dia Jepun. Dia dah lari dah takut. Dia tak tengok anak dara Jepun. Dia bangun rumah dia lagi tengok orang. Kena menyorok je lah kan. Sekarang Jepun dah moden. Dah okey. Baik. Dia bapak saya kahwin dengan mak saya sebab dia nak larikan. Sebab orang nanti- kahwin sebab lari suami dia tak berani. Dia tak kacau. Dia tak ingat tempoh dia. Dia tak berani kacau. Kata-kata kita ada. Kalau tak kahwin dia kacau, dia tak boleh nampak. Mana dah semua. Dia buat lagi. Semua dia dalam hutan rumah ke Dia cari juga. Dia tak tahu dah. Oh, yelah, dia kira jalan datang. Orang nak datang Jepun mak. Dua hari. Memang ada announcement semua. Sempat lah lalang ni ada bunyi. Takut. Mak kata ni. Tu lah kahwin. Tu yang dia kurangnya Cepat-cepat. Patutlah. Ha, Memang nak selamatkan orang tanah kahwin orang, sini dia 2-3 orang kahwin Jepun. Keturunan Jepun ada dia cakap 3-4 orang. Tadi kita pergi Dola Jepun. Anak dia perempuan tu sekarang saya mak saya. Mak saya punya dekat nenek-nenek dia ada Jepun banyak. Rasanya Dola Jepun. Dola Jepun. Macam mana Jepun? Makan Jepun merah muka orang. Itu orang tu ikut Jepun juga muka putih. Kalau manusia lain, orang India ke apa lainnya pun macam Jepun dia. Oh, dia memang Jepun kuat lah. Orang Jepun asli. Oh. Saya ada tengok perempuan tu orang tua nenek ke Jepun. Memang Jepun lah. Orang Jepun. Tapi dah tak cakap Melayu kan dalam. Dah lama-lama dah tu mana dia sikit satu-satu. Baiklah diorang. Sekarang banyak kahwin Jepun dulu. Oh. Dalam dia murah-murah tapi tak sempat dia mabuk mana ada Jepun. Nak selamatkan diri kan. Yelah. Kalau tak, Itu baik itu jangan dapat si bayi dah habis. Dah bagi moyang. Saya nenek mak dapat. Macam orang dah moyang-moyang. Besar itu bangun. Si bayi. Kalau kita tak jaga diri kita, kita susah betul lah. Sekarang pun kena jaga. Anak muda tak ada orang cakap orang. Betul. Orang cakap orang. Besok macam mana tak tahu. Kita tak belajar dari sejarah. Okay. Terima kasih. Guys, we have finished our 5 houses. Before we run this project, we expect it to be like in class. A little bit boring. Yeah. Because we are not really interested in history. There are many interesting stories. We found out that one lady married a half Japanese man, and that is very I'd like to thank Melaka Infact for giving us this opportunity to interview all the people in Kampung Bondan. We have a hands-on experience. Yeah. Thank you. Thank you. Bye.